Okay. Assalamualaikum dan selamat malam. Hari ni aku nak share sikit pasal filter dryer. Okay, ni filter dryer lama eh. Nampak tu dalam tu ada filter tu. Kalau goncang dia ada bunyi. Dalam ni macam ada silika gel lah. Dia perangkap abuk-abuk, kotoran apa semualah, minyak-minyak. So kenapa aku tukar ni, dia duduk ada dekat sini eh, dekat condenser. Okay, bila kita drive, tiba-tiba aircon jadi tak sejuk. Aircon macam alali je. Biasanya kalau kita berhenti dekat mana-mana macam traffic light lama ke, nanti tiba-tiba aircon jadi tak sejuk. Lepas tu kita jalan balik lama, alali dia okey boleh. Kadang-kadang dia tak okey. Dia makan masa lah. Kalau nak okey balik tu makan masa. Biasanya antara dua, sama ada expansion valve. Expansion valve tu dia control ni lah, gas, circulation gas tu, dia control buka valve tu kecil besar kan. Kalau filter dryer ni biasanya sumbat lah. Kadang-kadang bila kita berhenti, puli, magnetic puli tu untuk compressor dia slow tau, dia tak, bila kita jalan dia ikut rem, RPM kita tinggi makin laju dia punya compressor. Bila dia makin laju, compression tu dia boleh tembus tempat-tempat yang macam sumbat ke, macam tempat laluan yang dah kecil ke, yang susah dia nak lalu, dia boleh lalu. Tapi bila kita berhenti, puli tu dia akan jadi slow. Dia normal tanpa RPM yang tinggi lah, maksudnya RPM 1 macam tu kan. Jadi bila RPM 1, kita punya compression gas dalam sistem tu dia tak kuat tau. Dia tak compression tu dia tak kuat. Time dia tak kuat tu dia akan stuck. Dia akan stuck dalam dryer ni. Gas tak boleh nak lalu. Mungkin dia boleh lalu tapi dia tak banyak. Bila dia tak banyak, pressure switch tu dia tak dapat detect gas yang sepatutnya, dia akan cut off compressor tiba-tiba. Bila dia cut off compressor ni lah yang compressor lalu tak sejuk. Macam tu lah. So ni sekarang ni aku dah tukar, aku dah test, run by tak RPM 1 je, stay, tak ada pergi mana-mana. Jadi so far so good, tak ada isu sumbat lagi. So memang ni lah, kalau nak lagi bagus, tukar satu set dengan condenser ni. Kadang-kadang condenser ni pun condition dia dah tak apa okey, tapi tadi aku dah flushing, tengok okey lah gas flush tu dia keluar cantik, so tak ada sumbat, okey lah. Okay, so semoga bermanfaat untuk korang semua yang menghadapi masalah aircon tiba-tiba tak sejuk masa berhenti.